zikiri mara fulai sangani to la sai kuli dinga sun ku faran korona kuri ya garaba sai kafiya na bira ya ta dakkan ne lengarago hatu kor yellan ki aidi ta ida mara ya boga gore somaliya boku gore aidi bogu su ku gore somali darora man hawiya man somali te kala man dara man digil iyo mirif laye wala ray dad nanna oo su san bilirin oo way go jeedo go gora we anil la hukuma may wa anil la hukuma korne ritaasen ni beel ngi nga balana dilay wala kala jarte funti to hatu dad digil mirif laye wala jare dibay guru kale ingiris guru su kala se kale jare laakin digini mara fulan mana melia dah langsung guru orang ikut dasar, langsung melia guru orang ikut dasar, langsung marta ni engau. Langsung datuk orang tua orang pun mula mula nak kau, mula mula nak mula kau. Langsung mula kena kau. Orang sekarang ni orang yang ni bah kanagan, le alam ni kafir syarikat le alam ni pada manar dewa buat luku bikir, maskan barang manar dewa le dekir. Datuk mana kau, wujud perpuru lah kedua. Orang sekarang ni wujud perpuru. أولا قولين إن كنا قولين إن برغي أنا معنا الدد أو معنا أو نمت جير أنا قولنا أول با دول نمت جير مامور قولنا هدي ورطة قولي لنين ورطي هذا مامور اللي سوال كثير دعان سوال كثير ورطة مامور اللي دل يرد أو دل يرد لأي أو هداي دعان سيد أو ديلين أو ديلين مرف لن يولي لين حير لن آوة لين غكاسة لين قلنا لين كل اسم مامور لن قولنا سوان دتت دتت مامور إن جير أنا وانا ولي فران ها Ani mana langkah langkah zulmine? Emel rai datuk, wali buah unuk kaljar kaki kanggal kase. Langkah langkah itu antar bersele. Madis semua tu tiga kanggal kekupa. Usah anggini hasil kara, sampai kara hamper tiga kau semangat atau semua ini mai mukalam. Mukalam atau mai mukalam. Akhirnya mukalam ini mukalamun. Tak ada apa dah matai. Datuk semua tu bertukar kupu usah nagai mene kalau dia fiaya enun. Langkah itu saya mintingan, lagi kalau bawa anda jangan ungkap. Wali ayat ini dengan keparah sana, wali ayat ini dengan keparah sana. Digini merapleh, langkah tu mereka tu berjuang berjuang. Wali beri jasa dengan iskarat ini, oh digini merapleh iskarat ini yang barang ini. Wali jangan kasihan, dahulu pada akhir jarang.